lagi aja mi, suruh lagi, bunyikan lagi, suruh bunyikan lagi. Kenapa lah, woi lagi woi lah. Wah gila. Ademi, ini nggak mesti ke Kampung Geling, sini aja, ke sini aja. Ada habis. Gila. Wah, dah habis tuh biji. Udah terakhir tuh jadi. Gak mesti di Kampung Geling. Mengimbang ya kan? Iya. Mengimbang aja ya. Gitu-gitu aja sih, gitu-gitu aja. Terakhir. Apa? Gak ada suara nih Bang Lang. Iya, memang gitu dia. Mana lagi? Gak macam